Baru-baru ini pada 13 Februari 2020, Mahkamah Persekutuan telah membuat satu keputusan penting terhadap apa yang dinamakan bin Abdullah. Mahkamah Persekutuan telah mengenepikan keputusan Mahkamah Rayuan yang dibuat pada 2017 di mana pada masa itu Mahkamah Rayuan membenarkan pemohon supaya Nama bin Abdullah itu tidak diadakan dalam pendaftaran sijil kelahiran anak tersebut. Walau bagaimanapun Mahkamah Persekutuan tidak bersetuju terhadap keputusan yang dibuat oleh Mahkamah Rayuan. Ada tiga alasan yang dibuat oleh Mahkamah Persekutuan. Yang pertamanya ialah tentang apakah kedudukan undang-undang Islam di sisi undang-undang negara. Kalau kita melihat kepada jadual 9 senarai 2 senarai negeri Perlembagaan Persekutuan kita mendapati bahawa undang-undang Islam adalah terpakai kepada orang-orang yang menganut agama Islam. Oleh kerana pemohon ini adalah berkahwin mengikut undang-undang Islam iaitu undang-undang keluarga Islam di Johor dan anak yang dilahirkan itu adalah anak daripada orang Islam maka mereka itu adalah tertakluk kepada undang-undang Islam. Yang kedua yang diberi alasan oleh mahkamah persekutuan ialah berkenaan dengan sama ada fatwa yang dikeluarkan oleh jawatan kuasa fatwa kebangsaan itu boleh diterima pakai di negeri Johor. Semasa kes ini dibawa ke muka pengadilan, fatwa di negeri Johor berkenaan anak tak sah taraf tidak diwartakan. Maka apa yang diputuskan penerimaan pakai oleh Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara terhadap keputusan fatwa jawatan kuasa fatwa kebangsaan tidak boleh digunakan kerana dalam undang-undang fatwa sesuatu fatwa yang hendak diguna pakai mestilah diwartakan terlebih dahulu dan fatwa yang dikeluarkan oleh jawatan kuasa fatwa kebangsaan tidak mengikat dari sudut undang-undang kerana ia hanyalah bersifat nasihat. Yang ketiga isu yang dibangkitkan dalam mahkamah konstitusi adalah penggunaan nama keluarga ataupun yang sebagai surname. Kalau kita melihat kepada Seksyen 13A, Akta Kelahiran Pendaftaran dan Kematian ataupun dalam bahasa Inggeris dipanggil BDRA tahun 57. Di sini penggunaan surname merupakan satu perbahasan yang hebat. Dalam amalan orang-orang Islam, terutama orang-orang Melayu, pemakaian surname ataupun nama keluarga ini tidaklah menjadi satu kemestian ada yang pakai ada yang tidak pakai maka mahkamah persekutuan memutuskan bahawa tidak berlaku diskriminasi terhadap pemakaian nama keluarga yang penting di sini ialah apa yang diguna pakai oleh amalan orang-orang Melayu kerana itu dalam keputusan yang terkini mahkamah persekutuan telah memutuskan bahawa mengeluarkan nama keluarga itu iaitu bin Abdullah daripada pendaftaran sijil lahir anak yang dianggap sebagai tidak sah taraf tersebut. Maka dengan ini, apa yang diputuskan oleh Mahkamah Persekutuan itu adalah satu, menepati hukum syarak. Yang kedua, tidak mengamalkan apa yang dikali sebagai, sebagai aa, nama keluarga ataupun surname. Dan yang ketiga, fatwa yang hendak digunakan mestilah fatwa yang diwartakan. Seperti mana yang saya telah sebut tadi, fatwa dalam undang-undang di Malaysia adalah fatwa negeri-negeri yang diwartakan yang diperkenankan oleh sultan ataupun raja bagi negeri masing-masing dan bagi negeri yang tidak ada sultan dan raja maka ia mesti ada diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agong. Apa-apa sahaja fatwa yang dikeluarkan oleh jawatan kuasa fatwa kebangsaan ataupun dengan Uh, tepatnya ialah jawatan kuasa muzakarah majlis kebangsaan haiwa islam ianya tidak mengikat dari sudut undang-undang apa sahaja kes-kes yang dirujuk kepada jawatankuasa kuasa muzakarah majlis kebangsaan islam ini tidak boleh dibawa ke muka pengadilan kerana ia bersifat nasihat saja. maka di negeri-negeri ada juga fatwa yang diwartakan dan ada yang tidak diwartakan maka apabila fatwa itu tidak diwartakan maka fatwa itu tidak mengikat dari sudut undang-undang bahkan ia juga dianggap sebagai satu nasihat maka fatwa yang diwartakan itu boleh diambil tindakan dan boleh digunakan dan ianya mengikat maka dalam kes ini apabila sesuatu fatwa berkenaan anak tak sah taraf berlaku di negeri-negeri umpamanya di negeri apa ni Selangor contohnya dan diwartakan maka ianya mengikat katalah anak sah taraf itu dianggap mereka yang lahir selepas 6 bulan kamariah dan 2 lahzah tetapi kalau anak itu dilahir kurang daripada 6 bulan kamariah dan 2 lahzah maka anak itu dianggap tidak sah taraf tetapi di negeri Perlis satu fatwa telah dikeluarkan bahawa anak yang dilahirkan daripada perkahwinan yang kurang daripada 6 kamariah 2 lahzah boleh juga dibin dan dibintikan kepada bapa biologi. Ini tidak mengambil keputusan secara jumhur oleh para fukaha dan juga oleh fatwa-fatwa di negeri-negeri di Malaysia kerana pada pandangan jawatan fatwa negeri Perlis iaitu masalah anak yang dibin dan dibintikan kepada Abdullah itu boleh membawa kepada kemudaratan psikologi, emosi kepada anak-anak tersebut. Banyak kes-kes di mana anak tidak sah taraf ini yang dibin dan dibintikan Abdullah membawa kepada implikasi dari sudut uh, kejahteraan anak-anak tersebut. Begitu juga ada pandangan di negeri Pulau Pinang di mana mufti Pulau Pinang per, uh, ada bercadang bahawa satu fatwa akan dinilai balik melihat kepada anak sah taraf ini anak tidak sah taraf ini boleh dibin dan dibintikan dengan dengan bapa biologi. Walau bagaimanapun pada pandangan saya eloklah kita panggil mufti-mufti ini dalam satu muzakarah dan saya dipahamkan dalam masa yang terdekat akan ada satu perjumpaan mufti-mufti, para-para pengamal undang-undang, para cendekiawan duduk untuk melihat dan mengupas dan mengambil satu pendekatan yang paling baik untuk kita keluar daripada kemelut kes bin Abdullah ni kerana banyak kes, banyak nama-nama anak-anak yang dilahirkan kurang daripada 6 bulan kahmaria ataupun anak tak sah taraf ini dibin dan dibintikan kepada Abdullah. Seperti mana yang dijelaskan sebelum ini, anak sah taraf nombor 1 dia tidak boleh dibin dan dibintikan kepada bapa biologi kerana itu bukan anak sah daripada perkahwinan tersebut. Yang kedua, bapa biologi uh, tidak boleh menjadi wali mujbir kepada anak perempuan sekiranya dia anak-anak perempuan apabila anak perempuannya hendak berkahwin. Yang ketiga, anak daripada anak sah, sah taraf ini tidak boleh menerima pusaka daripada bapa biologi dan ini menimbulkan masalah tapi dalam bab pusaka ini saya berpendapat bahawa dalam undang-undang Islam kita boleh mengatasinya melalui hibah iaitu kalau mengikut hukum faraid dia tidak layak tapi dalam kehidupan bapa itu dia boleh uh, membuat satu ketetapan hibah maka adalah harta-harta uh, dan juga peninggalan wang ringgit itu diberikan kepada anak tak sah taraf ni Isu ini ialah isu bagaimana kita nak mengatasi uh, perundangan Islam dalam hal ini. Maka kita perlulah memikirkan satu jalan penyelesaian yang baik supaya keharmonian anak-anak uh, itu dari sudut hak dia sebagai anak bukan kerana dia berdosa tapi ada kesilapan mak bapak ataupun kesilapan mereka yang uh, melakukan ketelajuran itu maka hukuman tersebut kita dapat kalau kita elakkan supaya tidak diterima bebannya ke atas anak. Dalam hal ini, kalau kita melihat ketidakseragaman fatwa di Malaysia adalah menjadi kuasa mutlak dan bidang kuasa fatwa dan perundangan Islam di bawah negeri-negeri. Ini termaktub dalam jadual 9 senarai 2 senarai negeri perlembagaan Persatuan termasuk dalam urusan fatwa dan perjuangan Islam. Adalah menjadi suatu ke kemestian bagaimana kita melihat supaya fatwa-fatwa itu dapat diselaraskan. Agak suka mungkin kita dapatkan ke semua negeri-negeri bersetuju terhadap satu fatwa tapi sekurang-kurangnya kita mengurangkan perbezaan itu supaya apabila kes-kes seperti ini timbul dia tidak mengganggu perjalanan. Cuba bayangkan setiap kes yang timbul dia merujuk kepada negeri. Maka ada negeri yang kata anak ini boleh diben bintikan walaupun dia anak tak sah taraf. Ada negeri yang kata uh, tak boleh diben dan bintikan kerana dia anak tak sah taraf. Jadi ini menyebabkan kecelaruan bagi masyarakat bagaimana kita boleh negeri ini boleh negeri ini tak boleh sedangkan di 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 apa didaftarkan di bawah BDRA 1997. saya mencadangkan dan saya ingat ramai juga apa pengamal-pengamal undang-undang kita mencadangkan supaya kerajaan meminda iaitu pemerintah dan juga pengubah undang-undang meminda section 13A BDRA 1997 supaya pemakaian itu tidak terpakai kepada orang-orang Islam Maka surname itu yang diasosiatkan sebagai bin Abdullah atau binti Abdullah tu hanya terpakai kepada orang bukan Islam. Kita perlu melihat kepada masalah kanak-kanak anak-anak yang lahir daripada apa yang dipanggil sebagai perhubungan yang tidak mengikut hukum syarak.